Di saat kau benar-benar mau pergi, seperti ku bernafas dalam Bila ada masa, datanglah kelas saya. Boleh ke? Boleh. Ish, garangnya. Gurau sikit pun tak boleh. Tengok macam adik tu. Adik, apa ni? Awak okey ke? Lah, Mila! Kau faham tak tolak aku? Awak tak tolak aku, Minggu lepas, memang suspend. Teringat Mazda dan Jeep gaduh. Mereka hampir perang. Telinga aku ni masih berdesing. Mira dah lama tak jumpa Papa. Keadaan dalam rumah memang depressing. Tengok Mama tak tenteram. Abang semacam je. Harap-harap minggu ni minggu yang sempurna untuk semua. Harap-harap ada berita baik dari agensi pembantu rumah untuk kami. Petang semalam pun Mira rasa nampak Kak Ica. Kat kafe tu. Tapi bila Mira tengok sekali lagi pada budak tu, ingatkan nak lambai. Hilang. Kak Ticah ni bawa masalah besar lah kat kami. Hello. Ya, Mr. Chin, macam mana? Tapi you janji dengan I 2 minggu hingga sebulan. Tapi sekarang ni dah 3 bulan. What? Kena bayar lebih sikit baru dapat cepat? You tahu tak I bayar you mahal? Dulu you bagi dekat I yang tiap-tiap minggu sakit. Sebab apa? Sebab tak lulus medical check-up. Lepas tu you bagi dekat I pengganti seminggu je kerja terus lari. Ya, I tahu. Yang ni bagus punya, baik punya boleh kerja. Boleh tahan 2 tahun tapi masalah sekarang ni dia dah lari. Barang-barang kemas I pun dia bawa lari, barang-barang anak I pun bawa lari. You tahu tak I rugi berapa? RM30,000. Of course, I kena report polis. You listen here, Mr. Chin. Kalau you tak dapat juga pengganti untuk I, we refer to the contract, okay? Bye. Macam mana? Boleh percaya tak? Sampai sekarang masih lagi belum ada pengganti. Dah lah Mama kena bayar mahal. Ingat Mama ni cop duit. Wah. Habis? Barang-barang yang hilang tu macam mana? Mama rasa kan, Kak Tijah tu mesti dah sampai kat sana dah. Tata je lah dekat barang-barang tu. Oh, habis jam tangan hadiah cinta Mama pada Papa tu? Besar lah. Oh. Mama, hari tu Mira nampak Kak Tijah. Ya ke? Ah, masa kita orang kat kafe.
Kalau macam ni kena bagi tahu dekat polis, ya? Sabarlah Mak, dengarlah Mira cerita dulu. Bila Mira pun rasa macam tu. Tapi kan, masa first time Mira tengok macam kat Tijah lah. Lepas tu bila Mira tengok lagi sekali, tiba-tiba dia dah tak ada. Ingat kan nak lambai, tapi takutlah kalau Mira silap orang. Memang itu Kak Tijah. Masa tu Kak Tijah mesti nampak Mira. Lepas tu Mira pun terasa macam ada orang tengok kan. Mira pun nampak Kak Tijah. Energy, you know, energy bila orang tengok kita, kita terasa tau. Kan? Mama punya teori tak boleh jalan lah. Betul lah. Tapi apa-apa pun kita kena bagi tahu dekat polis. Eh? Lama. Mira pergi dating. Apa? Adalah Mira keluar nampak. Balik cepat. Tengoklah. Jaga diri sikit. Tengoklah. Tengok, tengok. Why, Han? Why? Kenapa? Dia buat apa kakak? Cakap dengan Hani. Dia buat apa kakak? Siapa yang buat kak ni? Hani. Kakak sayang dia, Hani. Kakak sayang dia sangat-sangat. Janganlah, kak. Jangan nangis, eh. Dia buat kak macam ni. Dah, kakak jangan nangis, eh. Saya risau tak? Lain macam dia bunyi. Kalau Kak Mira cakap tak? Tak nak kawan lah. Kak Mira gurau je lah. Kalau macam tu, apa kata kita buat surprise party anniversary Mama dengan Papa? Isa, Kak Mira bukan tak nak. Tapi Kak Mira... Alah, please. Okey, tapi Isa jangan harap sangat tau. Okey, deal. Deal. Dah lagi tidur. Ah, okey, good night. Good night. Tutup pintu balik. Okey. Kau ada masalah ke? Itu semacam je. Kau okey ke? Aku tengah pening lah. Pasal wang belanja dan maznah tu. Boring. Ya. Kau tak telefon dia ke?
bapaku lah. He cancelled my credit card and then he cut my allowance again. Hey. Apa dia? Memang betul apa? Kau ni boros sangatlah. Eh, awak sebelah siapa ni? Okey, aku minta maaf. Aku simpati sangat. Kenapa Mas Natu marah-marah aku? Ha? Salah aku ke allowance dia RM50 aja? Orang lain langsung tak ada. Hmm? Macam siapa? Oranglah. Okey, let's go to college now. Aidoh, mana kau? Aku dah agak dah. Kau ni kecoh ah. Master kantoi betul lah. Dah belang kau. Hello. Mas. Eh, jom jumpa. Lepak minum ah. Hari ni aku boleh kerja sikit ah. Lah, aku ni selalu sibuk. Eh, kau dah call V dah? Kenapa pula aku nak call V? Lah, minta maaflah. Eh, beb. Salah aku ke lawan saya kena potong? Masalahnya, kau kasar sangat dengan dia. Pas sangat. Eh, kau bolehlah sebelahkan dia, kau kawan dengan dia. Lah, bila masalah pula aku sebelah V? Kau tinggal lah. Kelah, bye. Eh, no, Mira. Mira. Ah, perempuan ni mana tak letak telefon pula. You know, I am thinking about finding a new place because I want to write another book. Oh. Mira tahu satu tempat ni. Ya. Ha. Kat mana? Dekat Taman Tun. Dia pun nak bagi sewa pun. Oh, good. Okay. Dekat dengan rumah Mira. Ya. Yeah. Oh, okay. You ada nombor tak? Ah, nanti Mira bagi kontak nombor. Okay. Okay. Amira, why don't you just tell me what's on your mind? You know? Just tell me straight up. Tak tahulah. Maybe because I'm worried about my younger sister, Arisa. Oh. Kenapa dengan Arisa? Arisa, dia nak buat surprise party untuk anniversary Papa and Mama. That's a good thing, right? Kenapa? Masalahnya Mira takut Mama dengan Papa tak balik ikut time Risa. Lepas tu Risa sakit hati, lepas tu Risa sedih, lepas tu Risa nangis, lepas tu Mira yang susah hati. Right. Well, why don't you just give it a shot? Hmm? Kalau belum cuba, belum tahu. Maybe it's a good idea. Kalau tak jadi, well, she will always have you. You know that you are Risa's hero, right? I'm sorry, Arif. This is not a regular migraine. Ubat tahan sakit dah tak sesuai untuk awak. Saya akan bagi surat sokongan. Awak buat pemeriksaan lanjut di hospital. Blind? Sorry. Eh, awak ni
you okay ke? Eh, awak ni sakitlah. Awak patut pergi ke hospital. Eh, saya okeylah. Awak jangan kacau saya boleh tak? Eh, kalau awak ni terlentang mati di tepi jalan, aku akan rasa bersalah, tahu tak? Eh, come on lah. Awak tak kenal saya, kenapa awak nak tolong saya? Kalau saya ni jahat ke, saya ni pelogol ke, macam mana? Saya jeritlah. And I know kickboxing, you know. Ha! Okay. I'm okay. Saya cuma migraine je. Saya okay. Migraine? Okay. Papa I doktor. Papa I kata kalau migraine kena makan ubat and then kena rehat. I boleh hantar awak balik, okay? And then awak duduk mana? Okay. It's okay. Saya okay. Sekarang ni saya nak balik rumah. Thank you. Kau yang mau hopeful tu nak. Kau akan melengcai. Mas tak nak juga. Don't feel so bad. Not your fault, darling. Alah, dah lah, Mira. Tak payah rasa sedih pasal dia orang tu. Nanti, besok-besok nanti dia orang baiklah tu. Eh? Jom telefon. Apa? Mazna. Angkatlah. Malaslah. Angkatlah. Mana tahu apa-apa. Cakap. Ah, Mas. Aku okey. Aku dengan Ani. Masih saya. Hai, Mas. Bak. Okey. Bye. Kenapa? Mas nak. Kenapa? Dia minta maaf kat Vi. Hah? Ya ke? Ha, macam itulah apa betul. Dia cakap tadi dia panggil Vi. Cakap dia minta maaf lah. So, settle. Oh, dah settle lah tu. Dah baik lah tu. Dah, baik sangat lah tu. Hey! Hi, Vi. I have a surprise. Saya ada berita panas. Apa dia, Lenglai? Wait. Biar kita orang teka, eh? Apa dia, Ma? Apa dia? Takkan Maznah minta maaf kot. Takkan kot. Spoil lah you all. Maznah dah minta maaf. Aku pun minta maaf. Dan saya juga panggil dia datang sini. Siap suruh datang sini. Dah baik dah. Mas! Mas sini. Alamak, cantiklah kau. Siap kasut leping tu. Mas. Kasut. Miling tu. Sorry lah. Memang kau ni kurang sifat sikit. Saya jugalah. Ya, yeah, perlulah. Yo, baru. Jam baru. Eh, ada wang lah ni. Eh, pinjamlah sikit. Aku dah kering ni. Kau macam beli aku. Adalah, ada duit lebih sikit. Belilah. Kau mulut macam perempuan lah, Bak. His body kecoh. Bak memang macam tu. Tak payah layan, Bak ni. Abang punya ya? Abang tahu tak? Tak. Nanti abang bising. Kenapa kan bisa tengok macam mama, papa, abang Arif macam TAP je? Kawan Nisa cakap orang TAP tu mudi, tak sayangkan keluarga. Betul ke? Pandailah dia. Betul lah. Orang yang mudi ni sebab dia orang tak happy. Tapi orang tak happy ni bersebab. Dan orang yang mudi tu tak semestinya dia orang jahat ataupun tak sayang keluarga. Sebab dia orang ada masalah. Kak Mira happy. Tak
tak pernah mudi. Kak Mira tak ada masalah kan? Sayang Kak Mira. Semua orang dewasa ada masalah. Cuma belum sampai masa Kak Mira kot. Kak Mira, boleh tak risau tak nak jadi dewasa? Ish, dia macam tu belum ngarut jadi kakak ni. Mira, mana abang punya iPod? Risa pinjam. Risa, kan abang dah cakap berapa kali jangan usik barang abang. Suka-suka hati je nak ambil, kan? Lah, abang takkan pasal iPod pun nak kecoh. Abang dah cakap berapa kali jangan masuk bilik abang dan jangan usik barang abang ni. Sorry. Abang, Risa dengan Kak Mira tengah plan pasal surprise party mama dengan papa. Jomlah, Jai. Tak payah buang masa, Risa. Dia bukan nak appreciate pun kalau kita buat apa-apa pun. Asyik sibuk je memanjang. Dari sini. Tak apalah, abang tu macam tu. Dia moody. Tapi dia sayang Risa tau. Besok dia okeylah. Abang. Susah sangat ke nak plan parti untuk Arisa? Fine lah abang. Kalau abang dah memang tak nak ambil tahu pasal family ni, at least kesianlah dekat Risa. Risa tu adik kita, abang. Please lah abang, I'm begging you, please don't do this. Tengoklah macam mana. Abang tak boleh janji ya. Anyway, thanks for rescuing me that night. I owe you one. Lain kali dah tahu tempat tu bahaya, tak payahlah jalan sorang-sorang kat situ. Aznah tahu tak yang kita ni? Tak tahu. Okey. Tak payahlah beritahu apa-apa dengan dia. Tapi kita tak boleh. Tak boleh kita melakukan. Jika kau fikirkan ragu-ragu, sama tidak menuju. Hai, panjang betul lu musik Mira kita ni. Hello, ya Mira? Ya. Bak dengan V sekarang ni tengah on the way nak pergi ke sana. Sabarlah. Dah, Bak dah beli dah jajan yang apa Mira nak. Semua komplit dah. Okey, jumpa lagi ya. Ciao. Bye. Vi. Dari apa yang Bak tengok kan? Vi ni dah nazar. Dia ada masalah ke? Kalau ada masalah, ceritalah pada Profesor Bakri yang sedia mendengarkan masalah Vi tu. Okey. Aku dah teruk lah ni. Okey. I wish someone just slap me home with you. Slap me aja. Vi. Okey. Kita Vi relax dulu, buat tenang. Vi. Jangan buat kita macam ni, Vi. Buat takutlah. Vi buat kita dengan laju ni. Vi, please. Vi, tolong Vi. Vi. Mira. Yo. Mira. Ya. Cepat, Mira. Sabarlah. Dahlah dia datang lambat, mau orang pula. Datang lambat. Ya Allah. Pak, what happened? Asal ni? Masukkan Vi ke dalam dulu. Nanti buat ceritakan. Asal ni? Vi, siapa pukul kau? Ini kau mesti banyak hutang ni. Kau pergi hutang buat apa? Kau minta lah duit. Bapak kau ada ribu-ribu yang kau sibuk nak hutang ke orang. Kau apa dah jadi? Kau beritahu aku siapa pukul kau. Pasti aku belasah dia. Cukup. Hah? Apa yang bukan? Okay, I've got to let your parents know. I need to take you to the hospital. No.
Mira, don't call my parents. Don't take me to hospital. Please, Mira, no. Kereta aku dah kemis. Steven dah mati. Kalau parents aku tahu, mereka mesti bunuh saya. Okay. Jangan beritahu parents saya, please. Okay. Please don't tell my parents. Okay? Okay? Kau relax, okay? Who is Steven? Kereta dia lah. What? Oh my god, Bak, you're bleeding. Ya Allah. Bangun. Pot di sini. Bak, okey. Okey, aku ingat. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelan. Okey, Bak. Tell me what happened. V ni lah. Masa dalam kereta tiba-tiba sasau. Terjerit-jerit minta Bak tampar dia. Lepas tu Bak tampar dia? Tak adalah Bak tampar dia. Dia buat kereta laju macam orang gila. Lepas tu accident lah. Accident? Lepas tu bawa datang rumah Mira. Do I look like a doctor to you? Bawalah dia pergi hospital. Tak ke rumah bapak dia. Bapak dia kan doktor. Dia tak nak. Dia kata bapak dia garang. Kenapa pintu ni tak berkunci? Amira, how many times must I tell? Uncle? La ilaha illallah, kenapa ni? You are bleeding. You okay? What's wrong with her? Papa, do you have an accident? Okey, kalau ada accident, kenapa yang yang datang sini, kenapa tak bawa pergi hospital? Wake her up, kita bawa dia pergi hospital, lepas tu hantar dia balik. Come on. Tak boleh, tak boleh. Kita tak boleh hantar dia balik. Why? Uncle, V kata bapak dia garang. Garang apa pula? Dia kan baru lepas accident. Come on, let's go. Tak apalah, Papa. Bagilah dia tinggal sini satu malam je. Please. Okay, fine. Tapi kita kena bawa dia pergi hospital. What is wrong with you? You are bleeding. And she... Papa, can you do me a favor? Can you call her dad? Please. Alright, I'll do that. Now, kita bawa dia pergi hospital. Sekarang. Sure. Thank you. Nonsense. What do you mean she's afraid to come back? I'm sorry. You sure the doctor says it's okay? Okay. Thank you very much, Encik Azhan. Thank you. So? She says she wants to stay over at her friend's. Just let her. She's still young. Don't pressure too much. So you can your own chin. I don't want her to run away. Yoo-hoo! V. Hey, Gorgeous. Bangun. Tara. Ha. Aku masaklah untuk kau. Thanks, babe. Eh, awak masak? Ya. Yeah. You just have to eat. Ni something ni soalan. Wei, gelojohnya kau ni. Vi, lepas ni aku hantar kau balik. Kau tak suka saya duduk sini ya? Kau ni bukan macam tu. Saya lupa beritahu mami aku. Aku kat sini. No, it's okay, tak apa. Tak apa, sebab papa aku dah bagi tahu mama kau. What? Oh, apa mereka kata? Oh my god, habislah aku, papa aku membunuh saya. Relax. Tak apa, sebab papa aku dia dah cakap dekat mama dengan papa kau. Doktor pun cakap kau dah okey. Papa aku pun dah bagi tahu yang kau tidur kat sini dengan aku. Relax, okey? Oh, habislah aku. Ah, tak adalah. Eh, papa aku bagi tahu family kau sayang kau tahu. Kalau kau anak aku, dah lama aku letak racun tikus dalam ni. Senang sikit. Dah makan. Ush, banyak bunyi pula. Dah, sekejap lagi aku hantar kau balik.
macam Mak Tiri tak? Kan? Macam Ibu Step Mother. I know. Apa? Kalau nak balik, kita tinggal. Kau jangan risau. Muka aku ni ada aura. Jom, Bapak. Banyak lah, Bapak. Jom dia. Afi? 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 Afi, are you okay? Hi. Hello, Mira. Are you sure you're okay? I'm okay. You must be Bakri. Just this one. Thank you. You must be Mira. Yes. Thank you for taking care of V. Sure. Come, let's go in. Okay. Thank you. Thank you. Come, come. Eh, pergi mana? Uncle, saya dah hantar kereta V ke bengkel. Kereta V remuk, Uncle. Tapi kalau Uncle tak nak, tak apa, saya boleh ambil. Sorry, Uncle. Dia ni memang suka buat lauk bodoh sikit. Sorry, Uncle. You're grounded. No more clubbing or whatever you call it for 1 month. It's okay, darling. Come on. It's all right, can? Kenapa aku call kau tak jawab? Eh, bro, aku rasa kau patut pergi medical check-up lah, bro. Eh, kau bagi je apa yang aku minta. Aku sakit, aku dah tak tahan dah ni. Ni je yang aku ada. Okay, bro. Aku rasa aku caw dulu. Okay. Okay. Eh, thank you, eh. Jangan lupa, Jeming. Okay. Nanti apa-apa aku call. Okay. Masuk, sini. Sini, sini. Mama. Papa tak balik lagi ke? Biasalah Papa. Papa lagi sibuk dengan Mama ke? Bangkali, Mama call office dia tak jawab. Mama call handphone pun tak jawab. Message pun dia tak reply. Jawab. Kenapa? Tak adalah. Mira ingat semua dekat rumah ni. Apalah kita dinner kat luar. Dah lama kita tak dinner sama-sama, kan? Setuju. Alah, sorry lah. Tapi Mama tak boleh. Mama kena habiskan kerja ni untuk besok. Okeylah. Mira pergi buat dinner. Ha. Apa kata kalau kita order room service? Sama juga macam kita makan kat luar. Masing-masing order apa yang kita nak, tapi ada limit. Macam mana? Okey tak? Setuju. Tu pun dah macam makan kat luar juga, kan? Thanks, Mama. Abang! Mama nak order room service. Pergi. Ya, okey. Pergi ambil menu. Abang, boleh masuk? Abang dengar tak apa kamera cakap tadi? Abang tak nak. Abang, kamera tanya Abang nak order room service tak? Kau biasa. Apa, Mama tak nak order heavy-heavy? Nah, Abang yang order biasa. Biasa je? Mama tak turun ke? Tak ada kan?
Depan lo ibu pula. Ma? Ha? Mira. Abang okey ke? Okey. Biasalah abang. Suka sangat duduk dalam bilik. Kenapa? Gaduh ya? Eh, tak adalah. Tanya je. Sure? Sure. Mama ni. Dah jom order cepat. Jom, jom. Kita order. Eh, Papa. Halo, sayang. Hai, hari salah makan dah? Pa. Ya. Kita orang tengah order room service. Mama belanja. Papa nak apa? Biar risau dia kan? Ya. Room service? I'm so sorry lah. Papa actually dah makan dengan klien tadi lah. Sorry, man. Lupa nak bagi tahu. Selalunya, kalau tiga kali sederet kita lupa, itu adalah tanda-tanda yang berbahaya. Man, what is wrong with you? I balik penat-penat. You want to get suspicious dengan I? You tak ada benda yang baik nak cakap ke? Yalah. I call you, you tak jawab. Tinggal message pun, you tak reply. Mira pun tadi try call Papa. Tapi Papa tak jawab. Apa ni? Semua nak gang up against Mira apa? No. Yalah, I tahu you sibuk. Tapi ada masa pula pergi keluar dinner dengan your client. Kalau nak bagi excuse pun, bagilah yang logik sikit. Tak masuk akal lah. Dah. Duit ada dalam beg Mama. Bayar untuk room service. Apa you cakap ni, Min? Papa, jawapan yang paling logik ialah I'm so sorry sebab tak call balik. Sebab klien I tu cantik sangat. So I keep back sikit. Sama je macam Mama. What? Papa, I'm just kidding. Min, Min. How dare you tuduh I depan budak-budak sampai macam tu? You tak boleh tunggu sampai masuk dalam bilik ke? Hey, I tak tuduh you. Apa, you rasa bersalah ke? Hey, at least you call lah I. I bukannya suruh you call I secara formal. At least you reply my message. Eh, hey, I nak call you macam mana? I was in the middle of a meeting. You faham tak? Hah? Betul ke? Tanpa you dengan siapa-siapa. Jawab je lah message ya, SMS tau. Kenapa tak nak respect orang? Hah? Depan budak-budak, you sanggup buat macam tu? Apa pula you ni? Apa yang respect-respect ni? Dalam rumah ni, kalau tak ada orang gaduh, tak boleh ke? Hidaplah. Just jagalah hati anak-anak sikit. What about me? I've got something to say tu. Ni tu Kak Mira. Yelah. Cakap apa? Risa nak makan aiskrim. Sibuk je dia ni. Seperti ku bernafas tak